warahmatullahi wabarakatuh. Untuk memberkati pertemuan kita pada pagi yang indah ini, mana sama-sama kita membuka majlis dengan baca umur kita Al-Fatihah. Alhamdulillah wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Yang berbahagia pengerusi dan seluruh jawatan kuasa madrasah, pimpinan-pimpinan masyarakat, ibu-ibu, bapa-bapa muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pertama dan selamanya, marilah sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah. InsyaAllah pada pagi yang indah ini, tuan-tuan sekalian, hari Jumaat yang penuh keberkatan ini, sama-sama kita mengimbau kembali at-tabir sirah perjuangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga jilid Quran, dan kita lihat kepada tuan-tuan sekalian isu berkaitan dengan akidah zaman kita, tuan-tuan, di zaman kontemporari, zaman semasa, tuan-tuan sekalian. Jika zaman dulu moyang kita kan ada kitab di pondok, mereka kenal tentang akidah yang disebut dalam kitab, tuan-tuan, Syiah, tentang Mu'tazilah, tentang Jabariyah, Qadariyah, Ismailiyah, Batiniyah, Murjiah, tuan-tuan. Tapi di akhir zaman ini, tuan-tuan sekalian, dengan pelbagai ideologi moden dan fikiran yang sebenarnya, tuan-tuan sekalian, kadang-kadang jelmaan kepada apa yang dah pernah berlaku seperti Neo Mu'tazilah, Neo Khawarij, tuan-tuan sekalian, Islam liberal, Islam plural, tuan-tuan sekalian. Jadi alhamdulillah pada pagi ini kita melihat satu peristiwa besar yang berlaku di zaman Rasul. Peristiwa ini, tuan-tuan sekalian, ghazwah ataupun peperangan ataupun makrakah, tuan-tuan, di Medan Mu'tah, tuan-tuan sekalian, yang berlangsung pada bulan Jamil Awal tahun 8 Hijrah. Ada segintir kata Jamil Akhir, tuan-tuan sekalian, Jamil Tsani, bulan yang kita duduk sekarang ni, tuan-tuan sekalian, di mana peristiwa ini berlaku dan berlangsung apabila utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam Harith bin Umar al-Azdi telah mati dibunuh. Membunuh utusan Nabi ni, tuan-tuan, satu kesalahan yang sangat besar lah, tuan-tuan sekalian. Bunuh utusan Nabi, tuan-tuan sekalian. Dan mengapa Nabi mengutuskan utusan-utusan ni, tuan-tuan sekalian? Sebenarnya selepas daripada berlakunya Sulh Hudabiyah, perjanjian Hudabiyah pada bulan Zulqa'dah tahun 6 Hijrah. Oleh kerana ada gencatan senjata dan kerajaan musyrikin, pada masa itu wakil kerajaan kafir Mekah dipimpin oleh Suhail bin Amru, Sayyidina Ali jadi jurutulis, tuan-tuan sekalian. Berlangsunglah perjanjian Hudabiyah, di mana Nabi yang pertama, oleh kerana ada gencatan senjata dan kerajaan musyrikin Mekah, maka Nabi menggerakkan gerak kerja dakwah, tuan-tuan sekalian. Sebab itu selepas perjanjian Hudabiyah inilah peristiwa Fathu Mekah, pembukaan kota Mekah pada tanggal 20 Ramadhan tahun 8 Hijrah, tuan-tuan, berlaku peningkatan kepada umat Islam di Jazirah Arab, tuan-tuan sekalian. Berlaku peningkatan sangat ketara, tuan-tuan sekalian. Nabi hantar utusan Nabi kepada ketua kerajaan, sama ada kepada Heraclius, Herakla, pemimpin kepada Rom, tuan-tuan sekalian, kerajaan Byzantine, atau hantar kepada Kisra, ketua kerajaan Parsi, tuan-tuan sekalian, yang juga pendahulu kepada agama Majusi, agama Mazda, agama Zoroaster, agama sembah api, kepada ketua-ketua kerajaan kecil, Raja Ghassan, Raja Bushra, tuan-tuan sekalian, dan Nabi ketua-ketua kabilah, tuan-tuan sekalian. Dan utusan Nabi dibunuh oleh Raja Bushra, tuan-tuan sekalian, Raja Ghassan, yang ada hubungan dengan atau payung daripada kerajaan Byzantine ataupun Rom Timur, kuasa besar dunia. Sebagaimana saya sebut tadi, tuan-tuan sekalian, membunuh utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam satu kesalahan besar, tuan-tuan.
Nabi telah mengajar kepada kita bagaimana harus kita bersikap dengan musuh. Nabi bersabda, la tatamannau liqa'al adu fa idza laqitumuhum fasbutu, jangan kamu bercita-cita untuk bertemu dengan musuh. Jika bertemu, kena puadap, kena hadapi tuan-tuan sekalian. Maka tuan-tuan, Nabi telah buat kerahan untuk umat Islam di Madinah keluar berjihad tuan-tuan sekalian, keluar untuk menjadi pembenteng kepada agama Allah. Zaman Nabi belum ada murabitun, belum ada murabitun, tentera tetap ni belum ada tuan-tuan. Bila sejarah Islam kita ada tentera tetap bila tuan-tuan? Zaman Abul Futuhat, zaman bapa pembukaan, yakni zaman Sayyidina Umar memerintah. Zaman Sayyidina Umar ni tuan-tuan paling Islam hebat-hebat, berlaku puasa kuasa tuan-tuan. Sa'ad bin Abi Waqqas tawan Iraq, Amru al-As tawan Mesir, Abu Ubaidah Amir al-Jarrah tawan Syria, Khalid bin Al-Walid yang Nabi gelarkan sebagai Saifullah, pedang Allah tuan-tuan, tahun Palestin, tanpa perang, tanpa tumpah darah. Dua buah empire besar dunia tumbang zaman Sayyidina Umar. Rom yang dipimpin oleh Heraclius tumbang perang Yarmuk, manakala Parsi yang dipimpin oleh Kisra tumbang perang Al-Qadisiyah. Jadi zaman Sayyidina Umar ada tiga buah bandar tentera dibina, bandar latih pemuda-pemuda untuk jadi tentera tuan-tuan, di Basrah, di Kufah, di Dimash, dua di Iraq, satu di Syria tuan-tuan sekalian. Jadi muslimi dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian, tentera ni pula tuan-tuan ada tempoh perkhidmatan. Habis tamat berkhidmat ada pencin, ada wang setaraan. Kita dah ingat pencin ni zaman British, mula dah. Bukan tuan, zaman Islam, Khulafa' Ar-Rashidin, termasuk Ahli Badrin, ahli-ahli perang Badar dapat pencin. Termasuk isteri-isteri Nabi, isteri Nabi semua dapat pencin tuan-tuan. Siapa yang paling tinggi bayaran? Aisyah, anak kepada Sayyidina Abu Bakar bin Abdullah bin Abi Quhafah. Mengapa Aisyah tuan-tuan? Saya tahu semua tuan-tuan ada jawapan. Sebab Aisyah paling alim tuan-tuan sekalian. Aisyah paling cerdik, kata Allah Ibn Mas'ud. Banyak ayat Quran turun semasa Nabi bermalang rumah Aisyah. Maka Nabi terang ayat Quran kepada Aisyah terlebih dahulu. Aisyah banyak merawatkan hadis Nabi, hafal hadis Nabi, 2210 buah hadis Nabi. Aisyah ni tuan-tuan sekalian, ibu-ibu sekalian, walaupun dia tak ada anak, masih digunakan tu banyak untuk belajar, bertanya Nabi tentang pelbagai soalan agama tuan-tuan sekalian. Jadi muslimat pun sama zaman dulu tuan-tuan, nak tanya bab fiqh kewanitaan, tanya pada Aisyah, Aisyah rujuk pada Rasulullah. Dan inilah sikap orang suka belajar tuan-tuan, bahkan mewarisi genetik. Orang pun kata belain, belain ayah dia ni kuat ingatan. Sayyidina Abu Bakar mahir ilmu tawarikh, ilmu sejarah, bahkan ilmu tentang nasab keturunan orang di muka, dia ingat satu-satu tuan-tuan sekalian. Jadi genetik ni tuan-tuan sekalian ni dapat kepada Aisyah, kuat ingatan tuan-tuan sekalian. Tapi berlaku kecemburuan isteri Nabi tuan-tuan sekalian, cemburu. Dia perempuan begitulah tuan-tuan, perempuan ni sifat dia cemburu. Kalau umur kita cemburu, tak usah bimbang lah tuan-tuan. Isteri Nabi cemburu, perempuan sifat dia cemburu. Perempuan kalau tak cemburu, itu bukan perempuan, itu robekok. Nah, sekian dimaklumkan. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, menarik. Aisyah jumpa Khalifah Umar, Amirul Mukminin, minta samalah. Sama kan bayaran pencin ni tuan-tuan sekalian. Alhamdulillah, mulianya hati Aisyah tuan-tuan sekalian, baik. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, zaman Nabi belum ada tentetap, maka sistem kerah. Kerah macam mana tuan-tuan sekalian? Kerah macam mana tuan-tuan? Bilal akan melakukan azan. Azan ni bukan manggil orang sembahyang saja, walaupun ada kalimah hayya ala salah, mailah sembahyang. Di sana azan tuan-tuan zaman Nabi untuk istiap perang. Istiap perang Bilal lakukan azan, Allahu akbar, Allahu akbar. Sahabat-sahabat tengok kadang matahari belum semua, mereka lari ke masjid. Nabi atas mimbar bersiap untuk berkhutbah tuan-tuan sekalian. Istiap menang, okey tuan-tuan, azan juga. Contoh peristiwa apa? Fathu Mekah, yang kita semua baca Al-Quran, idza jaa nasrullahi wal fath. Kisah Fathu Mekah 20 Ramadan tahun 8 Hijrah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan 10,000 orang tentera Islam berjaya tawan Mekah tanpa perang, tanpa tumpah darah. Tuan-tuan sekalian, orang Mekah ni berbondong-bondong pakai masuk agama Islam. Sebab apa? Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah, ketua kafir, ketua kerajaan memeluk agama Islam. An-nas ala dini mulukihim, rakyat akan mengikuti agama pemimpin, agama kerajaan mereka. Tuan-tuan, begitulah tuan sekalian. Zaman kita bertengok, kalau macam saya kalau Palestin, saya 4-5 kali masuk ke Gaza. Dulu Perdana Menteri Syekh Ismail Khadiyah, tuan-tuan hafal 30 juzuk Al-Quran, Quran kat mulut tuan sekalian. Menteri Luar Dr. Mahmud Zahar, tuan sekalian, 30 juzuk Al-Quran.
Portfolio Ketua Muslimat Dr. Maryam Saleh 30 juzuk, Dr. Tuan 30 juzuk. Tengok rakyat suka baca Quran. Berbi Al-Qasam, orang hafal Quran tuan-tuan. Maka rakyat suka dengan Quran tuan-tuan. Suka tengok di mana-mana baca Al-Quran. Saya nak puasa di Gaza. Tuan-tuan tengok Ramadan syahr Quran, Ramadan bulan Al-Quran. Solok di mana-mana baca Quran. Diorientasi oleh kepimpinan tuan sekalian, betul. Sama lah kalau pemimpin suka apa? Suka opaganda style. Nak balik awal apa? Dak karaoke aku pun dak kampung apa dah awal datang sekalian dah. Jadi tuan-tuan sekalian betul tuan sekalian. Jadi pakak maksud berbunuh-bunuh tuan-tuan, Nabi suruh sahabat-sahabat bersihkan Mekah daripada agama agama wasani, agama sembah berhala yang dibawa oleh Amr bin Luhan. Patung-patung ni tuan, ribu patung kecil yang besar 360 buah patung mewakili kabilah-kabilah Arab dan sekalian. Patung besar Al-Lata, Hubbal, Manna, Uzza, Lok Murugan tak masuk. Patung batu kih tuan-tuan sekalian. Ada bersih tuan-tuan. Nabi sebilan naik atas bubuk Kaabah melakukan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan dengan tanda menang Islam, menang tauhid, tumbangnya syirik tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan, lakukan azan. Ibu-ibu, bayi lahir, azan kat telinga. Mudah-mudahan nanti membesar tuan-tuan sekalian, mudah dengar lakukan azan. Mari ke masjid, mari ke surau, mari solat berjamaah tuan sekalian. Yang buat kerah kepala ramai tuan-tuan. Tak tahulah kawasan tuan, kalau kawasan kediaman ke jiranan saya, kawasan kediaman saya tuan-tuan, ramai orang tua-tua. Tapi tak mari surau. Surau tak mari, masjid tak mari. Tuan sekalian buat apa? Budak rumah. Orang tua ni tunggu apa lagi? Kita tua tunggu apa lagi tuan-tuan? Saluran satu dah kalau mundi dah. Geruk RTM, rehat tunggu mati. Tapi tak mari tak. Tengok tuan-tuan sekalian. Biar hidden curriculum, curriculum tersebut, biar ubah mari rumah Allah ni tuan-tuan sekalian. Azan bila ada kebakaran. Terbakar tuan-tuan, lakukan azan. Azan, azan tuan-tuan sekalian. Seorang azan cukup lah, orang lagi jiwa api lah tuan-tuan. Bukan azan semua. Apalagi ribut tafan, ya azan. Tuan terlihat yang video klip. Apa video klip tuan-tuan sekalian? Hak peristiwa, hak kereta terbalik tu. Dua tahun lepas musim haji, kuat ribut tuan-tuan, tak kereta terbalik kena kat saya. Mati orang pecah kepala tuan-tuan sekalian. Allahu Akbar. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, tengok dalam video klip orang lakukan azan. Orang lakukan azan betul tuan-tuan. Saya ingat masa berlepas saya dalam kapal misi flotilla from Myanmar daripada Westport Klang sampai ke pelabuhan Yangon di Myanmar tuan-tuan, 7 hari. Alhamdulillah tuan-tuan, tak ada ribut, tak ada taufan di laut ni, lautan tuan-tuan. Orang pun ada takut ribut taufan lah. Abang tu semayang hajat dia tiap-tiap masa, tiap malam buat semayang hajat, doa tuan-tuan. Takut kita ribut taufan. Tuan-tuan, kita ni buat barang 2,500 tan ni tuan-tuan, takut rosak kotak macam hygiene, haji kit tu kan, kotak bak gigi semua kalau kena hujan rosak dah tuan-tuan sekalian. Jadi doa lah semayang hajat tuan-tuan sekalian. Alhamdulillah. Tapi kalau ribut taufan, lakukan azan. Lakukan azan muslimin dan muslimat sekalian. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, azan bukan sekadar memanggil solat. Bila lakukan azan, sahabat-sahabat Nabi atas mimbar berkhutbah. Tuan-tuan sekalian, khutbah ni yang kita khutbah Jumaat. Oh, saya pun sedar dia Jumaat tuan sekalian. Ya Allah, kita duduk Selangor, Kuala Lumpur, di mana ada kuliah subuh Jumaat? Biasanya satu ahad oh Jumaat hari ni tuan sekalian. Tak apa ke sini tak sujud sejadah lama, marah pula repot jabat agama. Oh, siapa teringat Jumaat? Dia ingat satu tuan sekalian. Dia satu dia kalau hari Jumaat ni Terengganu setiap kuliah subuh, Terengganu setiap kuliah duha. Kuliah 8:30 kuliah duha. Tuan-tuan sekalian, subuh ni biasa lembah kelang buat atau satu ahad. Tak apalah. Jadi Nabi kalau khutbah ni tuan sekalian, khutbah penuh semangat. Khutbah apa kata tuan sekalian? Khutbah Jumaat. Khutbah khutbah raya tuan sekalian. Khutbah sebagai sunat gerhana matahari. Dan khutbah perang, khutbah jihad. Dah, khutbah, khutbah nikah. Tuan sekalian, tuan-tuan, Nabi kalau khutbah, cuba tengok kitab Mustinkah Hadis, Nabi khutbah dengan penuh semangat. Ya ayuhan Nabi, haridil mu'minin alil kitab. Wahai Nabi, kau bakal semangat kaum mu'min untuk berjuang, untuk berpuang. Semangat tuan sekalian. Wajar Rasulullah ni merah muka Rasulullah, mata merah tuan sekalian, penuh semangat tuan sekalian. Kita lama kita merah mata juga, merah mata tidur. Tak tidur macam mana tajuk khutbah? Makanlah buah-buahan tempatan.
Tidur sungguh tuan-tuan. Terengganu dah minggu lepas tanya khutbah apa. Tahun melawat Terengganu. Sebut habis dah letak khutbah. Kepuk lekor, nasi dagang, sata, berat nanang tuan sekalian. Bukan tak boleh. Aulawiat, keutamaan. Tengok apa isu besar kita. Zina nombor satu tuan. Zina dahsyat. Fenomena. Fenomena tuan. Ni dah si Android ni. Anak kita jaga tuan-tuan. Mereka tak WeChat. Mereka dah budak-budak. Ini umur 8, 7, 9 tahun boleh tengok, benda-benda pelik, video-video pelik tak ada sekalian. Sebab tu tengok, ditangkap cik hotel kakak remaja, umur 13 tahun 15 tahun, cik hotel sekarang tuan-tuan ditangkap dengan pasal kekasih, 301 302, zaman kita kakak kalau kakak 301, duduk main pun batu seremban, dah laki kalau kita main belaka bawah getah, tak ada sekalian. Tapi hari ni, sebab ni jenis Android tak ada sekalian. Kalau bunuh tak positif, okey, akses maklumat, cari semua dak ni, tengok benda-benda maksiat, kemungkaran, kefasadan. Dia pernah dapat peer group rakan sebahaya, berkongsi pula maklumat. Allah tuan-tuan, 10 tahun tak akhir, negara kita tuan, 503,000 anak luar nikah, anak tidak sah taraf, anak zina, lebih 500,000 tuan-tuan, paling ramai anak-anak orang Melayu, yang ditakdir oleh perlembagaan kita, 160 Melayu beragama Islam tuan-tuan. Dan kalau bincang khutbah Jumaat, bincang isu pemekasan mahkamah syariah, bincang pasal khutbah petelukur umat Islam, bukan ada Palestin, Syria, arakan tazkilan yang kita doa Allahumma suril ikhwanana fi arakan rahim, arakan itu bahasa Arab apa, rukun, merujuk pada rukun Islam. Maksudnya kerajaan Abbasiyah inilah tempat awak Islam, kerajaan Islam murni tempat awak Islam. Apa bukti empirical, empiris kata bukti yang berdata sekarang, apa akademik kata bukti empirical, apa majik-majik abad ke 16, 17 kalau berita datang abad ke 19, lepas tengok kubur-kubur lama tuan-tuan sekalian. Kalau nak buktikan orang Melayu dulu Hindu, boleh lembah candi, lembah bujang, candi-candi Hindu, prasasti, dah kubur-kubur lama tuan sekalian. Jadi ada kubur Sultan Bahadur II, siapa dia? Kita khalifah terakhir Raja Mongol India, tuan-tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, patut di atas mimbar, atas mimbar Jumaat, cerita apa isu umat Islam tuan-tuan sekalian. Jadi Nabi khutbah dengan penuh semangat. Nabi bayangkan perang ni perang yang hebat tuan-tuan sekalian. Sebab apa? Sebelum calon panjang perang lawan kabilah Arab, lawan kaki-kaki Mekah, dalam perang Badar, perang Uhud, kemuncak perang Ahzab, lawan tuan-tuan kabilah Arab, Bani Ghatfan, Bani Murah, Bani Fuzarah, Bani Kinanah, Bani Lahyan, Bani Amir, Bani Zakwan, Bani Usayyah, atau perang lawan Yahudi, Yahudi Bani Qurazah, bulan Syawal atau 5 Hijrah lepas perang Ahzab, Yahudi Bani An-Nadir, perang Khaybar. Ni anak-anak muda pergi demonstrasi di Kuala Lumpur depan kedutaan US, dah US Embassy tahun sekalian. Khaybar ya Yahud, Jaisu Muhammad saufa Yahud. Ingat Yahudi tentang Khaybar, ingat Yahudi tentang Khaybar, tentera Muhammad akan datang tuan-tuan sekalian. Muslimi dan muslimat sekalian, perang Khaybar bulan Muharram tahun 7 Hijrah, kita commemorate memperingati perang Khaybar. Islam diberikan kemenangan oleh Allah tahun 8 Hijrah. Tahun ni berlakulah perang Mu'tah tuan-tuan. Nabi bayangkan perang ni perang hebat. Nabi lantik panglima-panglima Islam daripada awal tuan-tuan sekalian. Nabi lantik siapa tuan-tuan sekalian? Panglima utama Zaid bin Harithah. Siapa Zaid bin Harithah tuan-tuan? Bila anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam, asalnya hamba tuan-tuan. Dibeli oleh Khadijah binti Khuwailid, dihadiah kepada Rasulullah. Rasulullah merdekakan layak macam anak sendiri. Punya baik akhlak Nabi tuan-tuan, hubungan sangat akrab. Bahkan sayang pula Zaid pada Rasulullah ni, sanggup jadi benteng Rasulullah. Ingat kisah Nabi berdakwah kepada Banu Saqif di kota Taif, kena baling batu tuan-tuan. Tengok Zaid bin Harithah ni berdarah sampai kepala, kena baling batu pertahan Rasulullah. Rasulullah pun berdarah juga tanda sekalian, sayang kasih cintanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhlak Nabi akhlak yang mulia tanda sekalian. Dia tahu Zaid ni merdeka, keluarga dia datang nak ambil balik anak dia, dah merdeka. Rasulullah pergi pilihan Zaid nak bersama keluarga dia atau bersama Rasulullah. Zaid pilih bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya tuan-tuan,
bayangkan akhlak Nabi. Mana Zaid pilih duduk dengan Rasulullah. Jadi anak angkat Nabi. Siapa orang Mekah menggelarkan Zaid bin Muhammad. Allah larang, Allah tak benarkan tuan-tuan, anak angkat dibinkan kepada bapa angkat. Turun ayat Quran, tuan-tuan. Nah, kita pun Melayu biasa buat silap. Tahun 60-an, tahun 70-an banyak kehilap ambil anak angkat Cina daripada Ipoh, anak Cina Singapura, tuan-tuan. Letak bin dia, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh tuan sekalian. Kalau kita buat silap gini tuan-tuan sekalian, pergi balik ke JPN, Jabatan Pendaftaran Negara, tuan-tuan sekalian, tukar. Tukar balik. Tak boleh tuan sekalian. Dilarang oleh agama kita tuan sekalian. Rosak nasab keturunan tuan sekalian. Baik, jadi Nabi dan Zaid ni ada anak yang hebat, pemberani, paling berperang. Siapa dia? Usamah bin Zaid. Ni paling berperang. Perang apa tuan sekalian? Usamah bin Zaid. Perang Baqarah. Perang Baqarah di zaman Khalifah Abu Bakar, tahun 11 Hijriah tuan sekalian. Menang tuan-tuan selawat dengan Rom, kuasa besar dunia tuan sekalian. Baik muslimi dan muslimat sekalian, arah Nabi, jika Zaid syahid, kamu ganti dengan Ja'far. Ja'far bin Abu Talib tuan sekalian. Siapakah Ja'far? Tuan-tuan, Ja'far bin Abu Talib ialah sepupu Nabi. Anak pada Abu Talib, adik-beradik kepada Ummu Hani, adik-beradik kepada Aqil bin Abu Talib, adik-beradik kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dan menarik pula, Ja'far bukan sekadar sepupu Nabi, tapi bukan saudara susu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana Nabi tuan-tuan disusui di perkampung Bani Sa'ad. Allah beri keberkatan tuan-tuan sekalian. Apa dia? Membiak kambing-kambing, susu pula banyak sebab gemuk-gemuk kambing tuan-tuan sekalian. Ini berkatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Ja'far termasuk kelompok pertama berhijrah. Hijrah pertama tuan-tuan daripada mana? Bukan Mekah ke Madinah tuan-tuan sekalian. Mana dapat Mekah ke Habsyah untuk dapat suaka daripada Raja Najasyi yang beragama Kristian tuan-tuan sekalian. Baik, bila dia terbalik temu Nabi lepas perang Khaybar bulan Muharram tahun 7 Hijriah, Nabi peluk Ja'far bin seronok, Nabi gembira. Kata Nabi, aku tak tahu, aku terus suka sama ada kerana menang di Khaybar ataupun kerana pulangnya Ja'far, aku bertemu dengan Ja'far bin Abu Talib. Tuan-tuan, akhir Nabi gelar apa Ja'far ni? Ja'far Tayyar. Ja'far Tayyar tuan sekalian. Tuan-tuan ada rezeki, boleh melawat maka kuburan Ja'far di mana? Di Mu'tah tuan-tuan sekalian. Mu'tah di Jordan lah tuan sekalian. Sebab tu sebut molek Mu'tah. Saya 10 tahun 11 tahun lepas tuan-tuan ceramah di Perak, di sebuah kampung Cangkat Ibul, Parlimen Bukit Gantang. Dulu kat Bukit Gantang sendiri, dulu orang dalam Parlimen 11 tahun lepas tuan sekalian. Pengerusi kampung orang tua, semangat dia tau. Pengerusi kampung orang tua berapi ya, pengerusi majlis. Dipersilakan penceramah pertama kita Al-Fadhil Ustaz Jamno Azmi Mulkan, bekas pelajar Universiti Al Mutaah. Mutaah teru dia pergi. Mutaah benda lain, Mutaah lain tuan-tuan. Mutaah kahwin kontrak Syiah tu. Ingat bab bini saja. Jadi tuan-tuan, Mutaah tuan sekalian. Baik, ada Nabi, jika Ja'far syahid, kamu ganti dengan Abdullah bin Abi Rawahah. Siapakah Abdullah bin Abi Rawahah? Ibu-ibu sekalian, beliau ni seorang pemberani, akhirnya paling perang dan juga terkenal sebagai penghibur kepada orang-orang beriman tuan-tuan sekalian. Penghibur kepada orang-orang beriman. Islam agama fitrah. Kita lapar, makan tuan-tuan sekalian, dagang, minum, tak ada masalah tuan-tuan. Nak menikah kahwin, menikah kahwin. Islam agama fitrah. Islam dia manusia sebagai manusia dia nak berhibur. Manusia tuan-tuan dia nak tempat hiburan. Kita nak kata haram tak boleh tuan-tuan. Benda yang halal tak boleh kata haram. Ada ruang untuk berhibur, ada. Tapi tidak kerangka patuh syariah, syariah compliant tuan-tuan sekalian. Tengok zaman Nabi tuan-tuan sekalian, di Mekah ada penghibur kafir nama An-Nadar bin Al-Harith dengan syair-syair jahiliyah. Jahiliyah, jahala, jahalatun, bodoh, jahil. Dalam arti kata tuan-tuan sekalian, mereka menyanjung nilai hidup jahiliyah. Tak apa petunjuk, tak apa pedoman jahiliyah tuan-tuan sekalian. Tak apa Alkitab. Puja nafsu, minum arak, berzina tuan-tuan sekalian. Yang kuat menidak yang lemah. Orang beriman ada penghibur, ada di Mekah. Siapa dia?
Hasan bin Thabit dengan syair-syair yang indah memuji keimanan, memuji cara hidup Islam. Tuan-tuan sekalian, Allahu Akbar kabirah, muslimin dan muslimat sekalian di Madinah. Walaupun Nabi sebagai ketua kerajaan, Nabi ada negara, ada pengkalan kuasa. Madinah Al-Munawarah, tuan-tuan sekalian cuba lihat, muslimin dan muslimat sekalian, Tuhibu Kafir, apa nama dia? Ada orang Yahudi, Ka'ab bin Ashraf. Tapi syair dia, tuan-tuan, dia gunakan medium seni dan hiburan untuk hina Islam, hina Nabi. Orang beriman, siapa penghibur di Madinah? Ingat, itulah Abdullah bin Abi Rawahah. Syair yang indah, syair memuji semangat jihad, semangat perlawanan, tuan-tuan sekalian. Baik. Jadi tuan-tuan, zaman kita pun samalah. Dah, hiburan ada, tak boleh. Tak patut syariah. Tak usah ikutlah. Ambil hiburan yang patut syariah. Tak boleh dengar lagu ketuhanan, lagu kemanusiaan, tak ada masalah tuan-tuan. Cuma kadang-kadang siapa pikir hiburan kita nak tarik, belah mana nak tahu tuan-tuan, lagu ke, ada juga tuan-tuan lagu tak, lirik tak apa-apa, hampi mana, hampi mana lagu. Saya mikir, apa ni nilai nak sampaikan tuan-tuan, tak tahulah, tak tahu apa nilai tuan-tuan. Wallahu'alam tuan-tuan. Saya pergi Ghazah Palestin, depan ni ada stesen radio, ada lagu-lagu yang berkumandang di corong radio, tuan-tuan. Saya tengok kalau kawan-kawan Hamad ni, nasyid tu, kaki siapa hantar-hantar lantai bah ni, semangat lagu, ujum, ujum, ya mujahid, lontar-lontar yang mujahid, lagu tuan segala, lagu macing, oh, hantar kaki, semangat mereka tuan-tuan sekalian. Mana? Mereka dah kata mereka berjuang, berjuang, ada hiburan mereka. Lagu-lagu yang membakar semangat tuan-tuan sekalian, tengok. Hiburan, hak boleh, boleh. Hak tak boleh, tak boleh. Punya wanita, larah tuan sekalian. Untuk campur laki-laki, perempuan, tak boleh. Muslimin dan muslimat. Jangan kata zaman kita, zaman Melayu dulu pun. Orang dulu tuan-tuan sekalian dah. Rodak, ada pesta pantai ni. Pesta pantai, kalau zaman dulu dah syak, tuan-tuan. Sampai sekarang ni, buat apa nak hidupkan jahiliah Melayu ni tuan sekalian ni? Rodak, mokyum, wayang kulit, bagih, menteri, rambung. Lepas tu buat judi pula. Betul? Kena Kelantan, Kelantan boleh hebat dah. Belaga ayam, belaga lembu, belaga kambing, belaga kerbau. Kau paling rare sekali pertandingan kura-kura terpantas. Nah, kau ada. Macam mana tak boleh mikir, Johor pun ni mikir. Pertandingan kura-kura terpantas. Kura-kura boleh belaga tu. Atas padang, tuan sekalian. Orang berjudi, oh, bertepuk tangan suka berjudi, tuan sekalian. Macam mana mereka buat letak, lepas tu belum lagi macam mana? Akhir sekali tuan sekalian, batu almarhum Tuan Guru Aziz haramkan dan kukur terbantah ni. Lali rupanya pemilik kukur dia ambil minyak angin, minyak angin. Dia tak kat dubu kukur, panas, cokek ekor lagi tuan sekalian. Punya zalim berhibur tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat, tengok ulama-ulama kita 500 tahun lebih dulu, orang Melayu, Hindu, animism. Kalau baca sejarah Melayu, tuan-tuan, ulama pada Mekah, Sayyid Abdul Aziz, Islam kerajaan Melaka pada mesuara dulu. Samalah, annas ala dini mulukihim. Rakyat akan mengikuti agama pemimpin, agama kerajaan mereka. Berbondong-bondong rakyat Melaka dan tanah jajah Melaka pakat masuk agama Islam. Tuan-tuan sekalian. Tak. Apa maksud Melayu? Hiburan nombor satu. Melayu kuat berhibur, tuan-tuan. Tak. Tapi sama dulu, tak. Cerita pun lari orang Melaka. Hikayat awang suruh merah muda berminggu-minggu menikmati hikayat awang suruh merah muda. Ulama ni tukar kisah-kisah kepahlawan Islam, hikayat Muhammad Ali Hanafiah, hikayat Amir Hamzah, kisah kepahlawan Islam. Orang dia baca pahit tanah Jawa dan sekalian, hiburan. Wayang kulit nombor satu, kita epic Hindu, Mahabharata, Ramayana. Ulama macam Wali Songo dimasukkan kisah kepahlawan Islam, jadi ruang medium dakwah tuan-tuan. Ha ni tuan-tuan sekalian, jadi bukan sekadar seni tu, dia juga boleh menyampaikan Islam, boleh berdakwah lagi tuan-tuan sekalian. Jangan kita nak, tak nak sepikkan tuan-tuan sekalian, mana mana semua ruang ni dakwah ni kena masuk tuan-tuan sekalian, tuan-tuan. Baik. Jadi Nabi pesan, jika Allah bin Abi Rawah syahid, kamu pilih, kamu ganti salah seorang daripada kamu sebagai amir kamu, sebagai ketua kamu, sebagai panglima kamu. Tuan-tuan, baik. Jadi keluarlah bulan Jamal Awal tahun 8 Hijrah, 3000 lebih para mujahidin tentera Islam tuan-tuan sekalian, dan sampai tengah jalan unit risikan beritahu musuh melipat kali ganda, musuh tuan-tuan sekalian.
Islamik mana? 200 ribu lebih dalam sekilat. 100 ribu ni daripada kabilah, kabilah Arab. Kalau daripada surat Jordan Timur tu, Rasar, semua tuan selan, Bangkok tu, dua tu, ada 100 ribu. Ini yang kabilah Arab Kristian. Orang Arab, dia sampai sekarang, dia bukan sebut Arab Islam ke? Tidak, ibu-ibu, tidak. Tengok isu apa sikit? Isu pelana Syria. Dulu, kita terbahasa kan? Farid Ismet. Yang saya keluar, yang juga cakap Iraq, mesti luar dia. Siapa dia? Tariq Aziz. Tariq Aziz Kristian. Ya, yeah, Kristian. Tengok, di Gazah di Palestin. Tahun 2006, Hamas menang 76 kursi parlimen. 76 kursi parlimen, tuan sekalian. Maka nak bentuk kerajaan di Gazah, tuan sekalian, pemerintahan Syekh Ismail Haniyeh, ha? Perdana Menteri Dr. Mahmud Zahar menteri luar, portfolio jaga wanita Dr. Maryam Saleh. Ada yang menteri jaga yang hal ehwal non-Muslim. Arab Kristian. Ya, Arab Kristian, tuan-tuan sekalian. Pelahaya tahun 2006 ni, orang Kristian ni, minoriti dia sokong parti Islam, Hamas, yang Syekh Ahmad Ismail Yassin tubuh tahun 1987. Siapa Kristian ni sokong parti Islam? Ingat tahun 2005, tuan-tuan ingat Kristian 2005, sok khabar Jalin Poston. Sok khabar Jalin Poston, orang Denmark tu, letak karikatur menghina Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang Islam bangkit, marah, eh mana boleh, dia kepijak marah Nabi. Tuan-tuan, ada yang emosi. Indonesia apa jadi? Campur bom ke gereja Indonesia. Lubnan terbakar gereja, ada gereja dibakar. Kita tak, saya ingat kuno pun berarak lebih 10,000 orang serah memori Jumaat pada kedutan Denmark dihadap sok khabar Jalan Poston. Manakala di Palestine, di Gaza, tuan-tuan Uni Amal Abdullah Al-Qassam tuan mereka buat perisai kemanusiaan di penempatan Kristian, halang orang daripada emosi melampau dan merosakkan apa-apa aset, apa-apa harta orang Kristian. Jaga tanda sekalian, orang Kristian akan sokong Hamas tahun 2006. Lantik seorang menteri yang jaga portfolio mereka Arab Kristian. Itu di Palestin. Kat mana ramai Arab Kristian? Tahu tak negara mana? Lubnan. Lubnan ramai Kristian. Bukan sekadar arti-arti tu, ramai Kristian Lubnan. Kalau menyanyi tanda sekalian Lubnan, pemimpin ramai Kristian. Pierre Gemeye, Michael Gemeye, ini Kristian. Tahu kan? Ya, Kristian Falangis. Tengah 1982, Kristian Shabra Shatila. Kristian pakat dengan Yahudi. Eric Sharon, Menteri Pertahanan yang buka pintu sepadan, akhirnya masuk serang di Beirut Timur, Bedih, Kemuh. Shabra Shatila, ha? Mati 4,000 orang lebih, ha? Orang Islam Palestin di Kemuh pelarian. Shabra Shatila Beirut tu sampai apa? 394 tu Arab Kristian. Saya pernah ke Beirut, ramai Kristian tu sekalian. Orang Melayu, buruk-buruk Melayu, busuk-busuk Melayu pun tuan-tuan kata Melayu, Melayu. Tapi ada yang hebat Melayu pun di agama. Tahun 1956, sebelum kita menaikkan, pakar-pakar undang-undang, pakar perlembagaan luar negara, draft perlembagaan Melayu 1956, Sir Lord Reeds, Sir William Mackell, Sir Iwan Jini Hakim Abdul Malik daripada Pakistan, nak tarikh macam mana Melayu? Tiba tak perlembagaan, how to define Melis, Melis Melayu apa dia tuan sekalian? Kalau 160 perlembagaan kita, apa dia Melayu? Beragama Islam, tuan-tuan. Maka nak jaga bangsa kita, jaga dengan agama Islam, tuan sekalian. Yang pun tak ada, ada. Bukan tak ada, ada. Tetapi kita bisa dengar nama Aisyah Bukhari, bukan Aisyah Johor kan tuan-tuan, yang kerja bank, belajar UiTM di Shah Alam. Aisyah Bukhari, Hartina Kamaruddin Perak, Lina Joy, Ustazah Cik Kamariah daripada Terengganu yang isteri Bank Masyariah besok tahun 2005. Ini kes-kes yang berlaku tuan-tuan. Tapi semua Melayu beragama Islam, macam tu sekali Allah muliakan kita. Maka jagalah bangsa dengan agama tuan-tuan. Jaga bangsa dengan agama tuan-tuan. Baik, jadi Rom 1,000 campur 2,000, 50 kali ganda musuh. Sahabat-sahabat ni tuan-tuan sekalian, ada pandangan balik semula ke Madinah, mungkin Nabi ada perancangan lain. Pandangan kedua, hantar seorang wakil, tanya Nabi. Nabi kata balik, yalah kita balik. Nabi kata perang, kita perang tuan-tuan sekalian. Tapi yang ketiga, Allah bin Abi Rawah. Apa kata Allah bin Abi Rawah, pandangan dia? Kita berjuang bukan sekadar untuk cari menang, tapi untuk syahid, ya Allah. Maka terujur pandangan Allah bin Abi Rawah, sahabat-sahabat bergerak tuan-tuan sekalian. Bergerak tuan-tuan sekalian, dan akhirnya berlakulah perang Nabi Gama ke perang yang hebat. Allah beri mukjizat kepada Ar-Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Apakah mukjizat Nabi tuan-tuan sekalian?
apa mukjizat Rasulullah tanggalan Nabi, Allah buka tabir, nampak macam live telecast siang langsung apa berlaku di medan Mu'tah tuan sekalian. Nabi dah majlis Nabi, Nabi cerita bersahabat di majlis. Apa berlaku tu tuan sekalian? Paling pertama Zaid bin Harithah syahid. Panji Islam disambut oleh Ja'far bin Abu Talib. Ja'far dengan hebat tuan pegang Panji Islam dengan tangan kanan. Musuh tetap tuan sekalian, sambar dengan tangan tangan kiri. Musuh tetap lagi kepik pada kedua belah paha atas kuda. Musuh kejam pun dengan senjata. Putus kaki tuan, jatuh tersungkur bawah kuda. Ada sahabat ulurkan air kepada Ja'far, sepupu Nabi yang mulia. Apa kata Ja'far? Demi Allah, aku berpuasa pada hari ini dan aku tidak mahu berbuka melainkan di hadapan Allah. Tuan-tuan, ini bukan pulang bulan Ramadan. Ramadan syahrul jihad, Ramadan bulan jihad, menyaksikan makna seri-seri peperangan pertemuan iman dan kufur. Ini perang bulan Jamadil Awal. Tapi anak muda Ja'far bin Abu Talib ni umur 37 tahun pergi perang dengan keadaan dia puasa sunat. Allahu Akbar kabira. Inilah iman jilul Quran, nasihat Al-Quran. Hebat tuan-tuan sekalian, dah kita dah duduk senang aman macam ni pun istiqamah. Puasa Isnin kami payah kita, mulut lalu je makan, tolak batu kayu PVC tak makan. Nah, Allah tak betul tuan sekalian. Allah tuan-tuan. Akhirnya benda disambut oleh Allah bin Abi Rawah. Bersyair lagi akal semangat syahid Allah bin Abi Rawah. Maka sahabat-sahabat ingat pesan Nabi, pilih salah seorang sebagai amir, sebagai ketua, sebagai paling Islam dan agama organisasi tuan-tuan. Kata Sayyidina Umar, la Islam illa bil jamaah, wa la jamaah illa bi imarah, wa la imarah illa bi ta'ah. Dan tidak ada Islam tanpa adanya jamaah, dan tidak ada jamaah tanpa adanya kepimpinan, dan tidak ada kepimpinan tanpa adanya ketaatan. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, siapa mereka pilih? Duh, Khalid bin Al-Walid yang tak sampai setahun memeluk Islam. Khalid Al-Walid memeluk Islam tahun 7 Hijrah. Apa sejarah Khalid Al-Walid semua tuan-tuan ingat? Kepala perang musyrikin, memimpin pasukan perang musyrikin. Perang Uhud 7 Syawal tahun 3 Hijrah, dia paling belah kanan. Paling belah kiri Ikrimah bin Abu Jahal. Ketua Palima Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah. Ketua Infanteri Safwan bin Umayyah. Ini perang Uhud dan sekalian. Tahun 6 Hijrah dengan 200 orang tentera berkuda, Khalid Al-Walid halang Nabi dan 1400 orang orang Islam yang nak masuk ke Mekah beribadah, dihalang. Akhirnya berlakulah peristiwa perjanjian Hudaibiyah. Tapi Allah sentuh, Allah beri hidayah tanda sekalian, dan dia menjadi orang terbaik frontliner dalam perjuangan Islam. Dia susun balik strategi tentera belakang ke depan, ke depan ke belakang, tukar panji Islam bendera tanda sekalian, lama takbir yang hebat tanda sekalian, dan berlakulah apa muslimin dan muslimat sekalian, perang yang hebat, patah 9 bilah batang pedang Khalid Al-Walid. Nabi menggelarkan Khalid Al-Walid sebagai Saifullah, pedang Allah dan sekalian. Ini kisah menarik Khalid Al-Walid. Baik, dah kita tengok sirah Nabi dan sekalian. Saya sikitlah dan sekalian berkaitan dengan Islam liberal dan pluralism agama. Dulu dalam sebelah dua tahun lepas saya tulis buku, mungkin tuan-tuan biasa baca, Islam liberal dan pluralism agama. Apa yang menginspirasikan saya tuan-tuan sekalian, apa yang menginspirasikan saya untuk tulis ni, saya pergi ke Indonesia berulang kali. Saya jumpa dengan almarhum Pak Husin Omar. Pak Husin Omar ni ketua Dewan Dakwah Islam Indonesia. Tuan-tuan sekalian, dia kata, kamu anak-anak muda di Malaysia berhati-hati dengan Islam, kelompok Islam liberal, mereka cuba menyebarkan pengaruh ke Malaysia. Geng-geng ni datang ke Jakarta tuan sekalian, jalan hutan kayu untuk belajar. Indonesia ada JIL, Jaringan Islam Liberal. 2001 dia mula bergerak tuan sekalian, JIL, Jaringan Islam Liberal. Kita ada FIL, Forum Islam Liberal. Supaya mereka nak sebar fahaman ni tuan sekalian. Pasal pluralism agama, saya terlibat pergi misi bantuan tahun 2005, 2006 tuan sekalian, dan di Bantul. Di Bantul tuan sekalian, belajar apa berlaku tuan sekalian. Allahu Akbar, mati sampai 2000 orang. Tapi masuk kampung-kampung tuan sekalian, apa berlaku? Di mana masjid pak?
Oh, di sana mas, tengok rumah macam balai raya tu, rumah ibadat, sejadah tempat sembahyang, pijik tasbih, arah tunjuk kiblat. Tengok ada gambar Yesus Kristus, Yesus tuan-tuan sekalian. Ada patung Buddha, Allahu Akbar. Bagi orang dia kata semua agama menuju ke arah kebenaran, semua agama menuju ke arah syurga. Tuan-tuan sekalian, Islam tak begitu. Kita baca Quran surah Al-Kafirun, lakum dinukum waliyadin. Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Al-Islamu ya'lu wa la yu'la ala. Islam itu tinggi dan tidak ada lebih tinggi daripadanya. Tuan-tuan, Islam. Ayat Quran saya baca tadi. Kita baca, saya baca rakaat pertama. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-din kulli walau karihal musyrikun. Tuan-tuan sekalian, mana boleh tuan-tuan sekalian, Islam paling tinggi. Islam paling tinggi tuan-tuan sekalian. Baik. Tuan-tuan, macam mana ulama-ulama menggelarkan Islam liberal sebagai neo Mu'tazilah? Mu'tazilah tuan sekalian, kalau zaman Khalifah Abbasiyah tu, zaman Khalifah Al-Ma'mun, bukan semua khalifah tuan-tuan bawa Islam yang sahih akidah. Ada yang menyeleweng. Contoh Khalifah Al-Ma'mun, mai fahaman Mu'tazilah, kerana pemerintah Mu'tazilah kepaksaan kepada rakyat menerima Mu'tazilah. Dan sekalian tuan-tuan sekalian, apa kata Mu'tazilah? Al-Quran ni makhluk, Al-Quran ni makhluk. Ulama yang bangkit tuan-tuan, Imam Ahmad Ibn Hanbal, apa kata Imam Ahmad Ibn Hanbal tuan-tuan sekalian? Dah, Quran kalamullah tuan-tuan sekalian. Quran ni tuan-tuan, Allah pelihara, Allah jaga. Inna nahnazalna zikra wa inna lahu lahafidhun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran, dan sesungguhnya kamilah yang akan menjaganya, yang akan memeliharanya. Tuan-tuan, apa jadi pada Imam Ahmad bin Hanbal? Ini mazhab Hanbali, kena tangkap, kena penjara, lepas tu disebab di cemeti atas muka. Ya Allah, berdarah pensan Imam Ahmad bin Hanbal. Tuan-tuan, ikhlas dan jujurnya ulama dan imam besar ni tuan-tuan sekalian, akhirnya tengok Allah datangkan siapa dia? Al-Mutawakil. Lampah kuasa Khalifah Al-Ma'mun, dan dia Al-Mutawakil haramkan faham Mu'tazilah. Haramkan. Ni jenis agama guna rasional akal. Tuan-tuan sekalian, bayangkanlah tuan-tuan, walaupun di zaman Imam Ahmad bin Hanbal berjuang diharamkan, tapi zaman kita dimuncul balik. Orang guna akal rasional untuk menafsirkan agama. Itu tak pasal dah. Tuhan terhasil pada getaran. Apa benda ni? Nak batang kayu tak belakang ke tuan-tuan? Islam mereka habis tengok orang sibuk nak sokong RU 355. Personal sin is not a criminal. Oh, sedap cakap. Dosa-dosa pribadi bukan satu jenayah. Nak mina Allah, nak zina. Eh, suka hati dia. Eh, tahu sekian. Apa? Dia kondek pula hukum kerajaan dan orang nak sokong. Apa dia? Morality cannot be legislated. Moral tidak boleh diperundangkan. Mana kalau rakyat nak zina, nak mina Allah ke? Ha? Apa buatlah? Ini dalam privacy, wilayah pribadi masing-masing. Eh, Islam tak begitu. Kalau kita ada kuasa, kita kerajaan, kerajaan macam mana ya Allah nak kita tegakkan tuan-tuan? Surah Al-Hajj ayat 41. Alladzina immakkanahum fil ardi aqamus salah wa atauz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar wa lillahi 'aqibatul umur. Dan orang-orang yang kami berikan kepada mereka kekuasaan di atas muka bumi, dan mereka mendirikan solat, dan mereka menunaikan zakat, dan mereka menyuruh kepada perkara ma'ruf, dan mereka mencegah kepada perkara munkar, dan Allah lah kembali segala urusan. Sadaqallahul azim. Surah Al-Hajj ayat 41 tuan sekalian. Baik, tuan-tuan tengok macam mana musuh Islam nak deliver. Mereka nak pensionkan kita daripada agama. Dia tak terus mari daripada idea orang Islam. Tuan tengok buku Islam liberal, oleh siapa dia? Charles Cruzman. Tahun 2001 buku ditranslate kepada bahasa Indonesia. Tuan-tuan, berapa Indonesia ialah sasaran pertama?
penyebar Islam berpasar. Mengapa Indonesia? Inilah wilayah dan negara paling ramai Muslim. Indonesia, tuan-tuan, Indonesia. Nah, tengok. Jadi tuan-tuan apa? Dan tajaan mereka, orang Cina nak buat master, PhD, hantar ke US sebagai tuan-tuan pelbagai NGO antarabangsa taja, tuan sekalian. Ford Foundation, Asia Foundation, Conrad Avenue, mereka taja dan buat program, tuan sekalian. Mana musuh tidak berhenti untuk ganggu agama. Bukan sekadar mereka menumpahkan darah, tetapi ghazwatul fikri, perang perang pemikiran, tuan sekalian. Baik Muslimin dan Muslimat, kelompok ini tuan sekalian, mereka menentang pelaksanaan syariah. Saya sebut tadi lah tuan sekalian, termasuk Al-Quran. Mereka kata tuan-tuan, Al-Quran telah bercampur dengan ayat-ayat manusia. Ini tak ekstrim. Al-Quran telah bercampur dengan ayat-ayat manusia, tuan sekalian. Terutama selepas pengumpulan kali kedua. Pengumpulan kali pertama bila? Ni mula Jabal Akhir ni tuan-tuan. Ingat balik siapa dia telah wafat ke Malik Rahmatullah, Khalifah Abu Bakar bin Abdullah bin Abi Quhafa. Atas jasa Khalifah Abu Bakar lah pengumpulan Al-Quran selepas Perang Yamamah. Perang Yamamah tahun 12 Hijrah, lawan Nabi palsu Musailamatul Kazab di Yamamah. Tuan-tuan, lepas dia wafat ni, orang mengaku Nabi. Aswa Al-As di Najat, Sajah, Nabi palsu perempuan di Iraq. Perempuan dekat mengaku Nabi di Iraq, Sajah. Nabi bersabda, la nabiyya ba'da, tak Nabi lagi selepas aku. Sepanjang zaman ada je orang mengaku Nabi, tuan sekalian. Macam-macam. Kita Melayu dah mengaku Nabi? Ada. Melayu mengaku Rasul? Ada. Dia boleh bertaubat, alhamdulillah lah. Dia seru supaya penyuk dia bertaubat kembali pada Islam. Ajar Qahar, tuan-tuan. Dulu dia mengaku Rasul kepada orang Melayu, tuan-tuan. Baik. Melayu ni macam-macam, tuan-tuan sekalian. Ajar Tuhan Harun di Pahang. Jangan lupa ayah Peng di Besu. Buat wali kampung aku, ya tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan, saya sekali, saya khutbah Jumaat dalam 12 tahun lepas di Masjid Tayyibin, Taman Bidara Selayang. Lepas khutbah saya imamkan sembahyang Jumaat. Lepas doa, saya bangun tu pakai mic gantung ni lah. Paling muda-muda seorang pakai seluar jin jersey Brazil. Tak apa, seluar jin tak ada masalah. Bukan tak boleh sembahyang. Dia main bagi dia nak ambil ni mic dia. Saya tepi tangan, lupa apa, nak buat pengumuman ustaz, nak announcement. Kata dah minta dengan Nazir Majid Aizan ni. Belum lah minta dengan Nazir tu. Saya semayang sunat dua rakat. Tapi je ni tasyahud Nabi, dia main belakang peha. Dia bersimpul sekilan. Saya pergi satu, dia tanya soalan, ustaz, ustaz Nabi Isa ke? Weh dah, saya ni dua makna. Tapi ustaz, roh Nabi Isa telah bersama dengan ustaz. Sudah, roh Nabi Isa tu, tuan-tuan, dia kata. Dia kata apa ustaz? Saya ialah Imam Mahdi. Ambil kau Imam Mahdi tu, tuan-tuan. Rupa nak buat nasmi di Imam Mahdi tak ada si baik, saya tak beri. Tak sekalian. Tak malu, tuan-tuan. Kita bayangkan ke Imam Mahdi ni kacak lah. Imam Mahdi kacak. Rupa tinggi hidung mancung. Ni budak Melayu lebay hidung boleh kona traktor. Dengan Imam Mahdi, tuan sekalian. Macam-macam tuan mengaku. Aku Nabi di Afrika, di Indonesia, tuan sekalian. Jadi Perang Yamamah ni walaupun menang 1,000 lebih syahid, ramai parhufaz, penghafaz Al-Quran. Hafaz Quran ni tuan-tuan. Tuan-tuan, apa sabda Nabi? Ashraful ummati hamlatul Quran. Semulia-mulia umatku ialah orang yang menghafaz Al-Quran. Tuan-tuan, ibu-ibu biar ada cita-cita, anak kita, zat kita ada yang hafaz Quran. Dah, kita boleh hafaz dah selalu-selalu. Tuan-tuan, dah buat tak habis 30, sekadar mampu kita hafaz dah sikit, tuan-tuan. Anak-anak dia ada zat kita. Dia boleh beri syafaat di hari akhirat, ibu-ibu sekalian. Baik. Jadi bimbang dan Al-Quran takut hilang daripada dada umat Islam. Sayyidina Umar cadang pada Khalifah Abu Bakar, bentuk satu kumpulan untuk mendokumentasikan, menyusun Al-Quran. Akhirnya siapa ketua panel? Bekas PA Nabi, pembantu Nabi bernama Zaid bin Thabit. Zaman Nabi masih hidup, Nabi baca Quran, wahyu turun, maka Zaid bin Thabit akan tulis dari sekalian. Bila kali kedua? Zaman Sayyidina Osman bin Affan, lepas perang di Armenia, di Azerbaijan. Puan Islam Libra kata, inilah tahun sekalian berlaku percabulan ayat-ayat manusia. Mana mungkin? Sebab Allah janji Allah akan jaga, Allah akan pelihara ayat saya baca tadi, tuan-tuan sekalian. Lepas tu paling melampau mengatakan mereka menolak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengatakan Nabi ni manusia, Rasulullah manusia, yang mesti ada salah silap. Tengok tuan-tuan sekalian, secara perlahan tuan-tuan diheret kebencian supaya kita ni tidak beriman kepada Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan.
mereka menentang ajaran Islam, mereka persoalkan, mereka timbulkan keraguan dalam sekalian. Tengok gerakan macam Profesor Dr. Aminah Wadud, ha? Dalam sekalian. Dan mereka soal pasal apa Islam ni soalan macam gender bias. Bagi mereka bias jantina. Contohnya ibu-ibu pasal bab berita bab talak ni, bab talak, bab cerai ni hanya lelaki punya kuasa, bukan perempuan. Walhal tuan-tuan sekalian, kalau kita lihat muslimin dan muslimat sekalian, nah, kalau kita lihat Allah jadikan kita comel dan orang perempuan, dia ada masa emo dia kan, eh? Masa dia datang bulan. Kata Ustaz Idris Haji Ahmad, kalau perempuan ada hak talak sehari, kita lelaki mau 3 kali kena cerai, dia kata 3 kali orang lelaki, orang perempuan dia emo, dia buat semayang, dia pasal apa orang perempuan tak jadi imam solat jumlah ni, cabut orang lelaki saja, mengapa tidak perempuan? Dan dia nak cabar ni, tuan sekalian. Apa berlaku muslimin muslimat yang dia semayang Jumaat di sebuah dewan gereja? Ingat Aminah Wadud, dia tak imam, belakang tak sah tu campur lelaki perempuan kan, ada rambut pun apa. Ya Allah, ini istihzah mempermainkan agama, tuan-tuan. Eh, apa masalah? Saya rasa kalau saya imam tak ada masalah, mengusi imam tak ada masalah, tak ada masalah, ibu-ibu ikut relax ya. Tetapi tengok kalau perempuan jadi imam, cuba bayang tuan sekalian, ibu perempuan jadi imam, kena pula orang muda-muda pula. Ha, macam mana Nisa kita Amirah pula jadi terimam, muka macam Fasa Shanda pula, Jessica Alba balik awal apa, ha, kata anak murid saya dulu, lama lah ustaz kita rokok, ha, tahu tak apa. Ha, sebab apa? Allah buat perempuan dia cantik daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Allah buat cantik perempuan kan, model-model dia kan, perempuan model jual, yang kata model tayar kereta, model aiskrim, eh perempuan. Kalau model lelaki, eh, model tayar lah, pakai seluar pendek, betis bulu tu, tahu tak mutah kita. Dah, makna orang suka tengok perempuan dalam sekalian. Islam jaga, apa lagi tuan-tuan? Tidak ada gender bias, dia kata apa dia? Bajantina, faraid, hadap saka, dua ni sebuah satu, lelaki dua, perempuan satu, tidak ada. Eh tuan-tuan, dia tidak ada pada konsep kebertanggungjawaban. Kita lelaki, ha, tak ada sekalian, dua ni bersama, tapi tengok tanggungjawab banyak lelaki ni, tak ada sekalian. Jadi muslimin dan muslimat, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian, bagi mereka murtad tidak perlu kepada sebarang hukuman. Bagi mereka tuan-tuan hak beragama tuan-tuan ialah bebas. Mereka salah tafsir agama, baca Quran secara literal, tak ada sekalian, la ikraha fid din, tidak ada paksaan agama. Mereka tafsir pada agama ni bebas nak masuk nak keluar, tak boleh, tak sekalian. Dalam Islam murtad ni jenayah akidah yang serius. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man badala dinahu faqtuluh, bahawa siapa yang murtad daripada agamanya hendaklah dibunuh, tak sekalian. Tapi Islam tengok cantik adiknya, dan Islam diberi ruang istitabah, ruang untuk bertaubat. Kerana Islam akan hantar muhtasib, pengak kuasa, pujuk orang bertaubat, murnikan balik, harmonikan balik mereka. Macam Islam tengok zaman Khalifah Abakar, ada yang bertaubat, ada tadi saya sebut nama Sajjah, Sajjah dan kuasa perempuan di Iraq, kembali bertaubat jadi muslimat yang baik, tuan sekalian. Tak ada masalah, tak ada masalah muslimin dan muslimat sekalian, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, ha? Baik, diberi ruang tempoh untuk bertaubat, tuan-tuan sekalian. Tengok tuan sekalian, menggalakkan bagi mereka hak tadi, prinsip agama, jamu agama. Tuan-tuan, saya sebut kisah Indonesia tadi tuan sekalian, kisah Indonesia tuan sekalian. Tengok kubur ni campur laki-laki perempuan ni, siapa benda ni? Kubur Islam ni campur hak budal usul long dia kanda tuan sekalian. Tapi pak, mengapa kuburan dikongsi bersama pak? Dia jawab, mana bisa, mana mungkin, malaikat itu buta, tidak kenal muslim, bukan muslim. Oh sedap tuan-tuan. Kita nak jawab balik tak kena penampak Jepun tuan-tuan, tempat orang. Semua agama menunjukkan kebenaran tuan-tuan sekalian, muslimin dan muslimat. Jadi fahaman ini merebak dalam masyarakat, merebak tuan-tuan. Mereka dengan dana yang besar, mereka ada gerakan, ada tahzib, mereka bergerak bukan main-main tuan sekalian. Dia semakin kuat, semakin kuat, semakin kuat bergerak tuan sekalian. Apatah lagi saya melihat antara faktor besar tuan-tuan ialah apa dia? Kejahilan masyarakat. Kejahilan masyarakat tuan-tuan. Kita alhamdulillah
surah Al-Baqarah daripada dulu tengok hidup dengan kuliah-kuliah ilmu tanda sekalian. Ha? Tapi kalau baca tak mengaji, dah kena pula zaman Android ni tuan-tuan, orang semua nak rasa dia pandai. Semua orang nak berhujah, semua orang nak ulah pasal agama walaupun bukan ahli tanda sekalian. Ha, jadi Islam liberal ni dia neo Mu'tazilah. Ha, mereka bergerak dan tu bergerak tanda sekalian. Jadi saya ingat sekadar tu dululah untuk perkongsian kita dalam kuliah subuh ni. Tuan-tuan, semoga Allah Subhanahu Wa Taala merahmati pertemuan kita pada pagi yang indah ini tuan sekalian. Perbanyakkanlah selawat kepada Ar-Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita jemaah ni tuan sekalian, dan sentiasalah kita hadir dalam majlis-majlis ilmu. Cantik majlis ilmu. Ada tuan sekalian. Duduklah sebentar tuan sekalian. Nabi bersabda, man kharaja fi talabi ilm fahuwa fi sabilillah hatta yarji. Barang siapa yang keluar untuk menuntut ilmu, maka sesungguhnya dia pada jalan Allah. Ha, hingga dia kembali, kita balik ke tempat masing-masing. Atas kita ni malaikat ni sedang menebarkan sayap beristighfar, memohon keampunan, minta Allah ampunkan dosa kita tuan-tuan. Tuan-tuan, kita semua pendosa. Sama ada kita sedar, tak sedar, tahu tak tahu, kita ada dosa tuan sekalian. Maka duduklah majlis ilmu tuan sekalian, semoga Allah mengampunkan dosa-dosa kita tuan-tuan sekalian. Jadi sekadar itu saja. Terima kasih muslimin dan muslimat yang sudi menjadi pendengar yang baik pada pagi ini. Dan kita minggu depan dah masuk dah bulan Rejab. Lepas Rejab Syaban, Ramadan Syahrul Maghfirah, bulan pengampunan. Ramadan Syahrul Quran, bulan Al-Quran. Mana start Rejab Syaban kena sungguhlah kita tuan-tuan. Allahumma barik ala fi Rejab, wa barik ala fi Syaban, wa balighna Ramadan. Allah berkatikan bulan Rejab, berkatikan bulan Syaban, dan panjangkan umur kami dalam bulan Ramadan. Sungguh kita doa. Mengapa tuan-tuan? Sebab Ramadan Syahrul Maghfirah, bulan pengampun. Allah lipat kali gandakan semua amanah kita bulan Ramadan. Kawan-kawan kita yang sama-sama Ramadan lepas, ramai dah Allah panggil balik tak sempat beramadan. Saya 4 hari lepas kawan-kawan atas kapal flotila tuan-tuan. Nama Abang Fazil Ismail, orang Sik Kedah. Atas kapal dia duduk serve orang makan. Dia pembantu juru dapur. Masuk bakar dekat nak sahur ni, nak puasa nak dibuat sahur, buka puasa tuan sekalian. 4 hari lepas sembahyang duha, sembahyang duha lepas sembahyang duha ni mai rebah mati jantung meninggal tuan sekalian. Tapi tengok Allah muliakan orang solat jenazah pun ramai tuan-tuan. Kemarin ada kawan awak daripada Perancis, awak sekali datang kapal, ada Musa. Musa dia convert, masuk daripada Kristian masuk Islam, datang ke Sik Kedah. Mana Allah muliakan kita kalau kita berjuang, kita jaga agama dan kita buat khidmat kebaikan, kita berkhidmat untuk agama, insyaAllah Allah kan muliakan kita. Allah akan hujungkan mati dengan hujung yang baik, husnul khatimah dan sekalian. Semoga kita pun begitulah insyaAllah. Jadi sekali itu saja, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم إنا نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب عفوا فاعف عنا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد نبيا ورسولا اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر إخواننا في سوريا اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي أركان وفي يمن وفي كل مكان وفي كل زمان اللهم انصر المستضعفين والمظلومين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وفي كل زمان ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة
fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan tengok yang risalah saya begitu pasal apa? Pembantu Ustaz Faizal tadi berkaitan dengan kita buat masjid ya, tuan sekalian, masjid komplek tahfiz di Alu Belanga Besuk Terengganu tuan sekalian. Ni proses naik pasang atap dah. Pasang atap tuan sekalian. Boleh muat untuk 1,000 jemaah dah nanti kalau tuan-tuan pergi.